Bertemu lagi dalam channel Cikgu Saif Tutorial. Kali ini kita akan membincangkan bab 4, yaitu struktur pasaran, penentuan harga, dan output. 4.2 Pasaran, persaingan sempurna. Terdapat 3 bahagian yang akan dibincangkan, yaitu yang pertama adalah konsep jumlah hasil, hasil purata, dan hasil sud. Yang kedua, penentuan output menggunakan pendekatan TRTC dan menggunakan 2 kaedah, yaitu kaedah jadwal dan kaedah keluk. Bahagian ketiga juga adalah penentuan output tetapi menggunakan pendekatan MR sama dengan MC, juga disampaikan dalam 2 kaedah, yaitu melalui jadwal dan melalui keluk. Sekarang kita lihat bahagian yang pertama, yaitu konsep hasil. Terdapat 3 jenis hasil yang dibincangkan, yaitu yang pertama adalah jumlah hasil TR, yang kedua adalah hasil purata AR, dan yang ketiga adalah hasil sud MR. Sekarang kita akan lihat jumlah hasil TR. Jumlah hasil TR adalah hasil jualan yang diperoleh firma daripada jualan keluaran. Bermakna apabila keluaran firma dijual, maka nilainya dihitung dalam jumlah hasil. Dan kalau kita lihat, jumlah hasil dihitung dengan menggunakan rumus berikut, yaitu TR sama dengan P darab Q. Jadi karena ingat rumus ini, TR sama dengan P darab Q, ataupun jumlah hasil bersamaan dengan harga darab kuantiti. Dan jumlah hasil dinyatakan dalam unit RM. Yang kedua adalah hasil purata. Hasil purata merupakan hasil jualan bagi setiap unit keluaran. Hasil jualan bagi setiap unit keluaran. Dan kalau kita lihat dia punya rumusnya adalah hasil purata AR bersamaan dengan jumlah hasil TR dibagi dengan jumlah keluaran Q. Dan hasil purata juga dinyatakan dalam unit RM. Yang ketiga adalah hasil sud MR. Hasil sud merupakan tambahan jumlah hasil kesan tambahan 1 unit keluaran, dan boleh dihitung dengan menggunakan rumus berikut, yaitu hasil sud MR sama dengan perubahan jumlah hasil dibagi perubahan jumlah keluaran, dan juga dinyatakan dalam unit RM. Sekarang kita akan bincangkan contoh penghitungan bagi hasil purata AR dan hasil sud MR. Lihat jadwal. Terdapat 5 kolom, yaitu kolom yang pertama adalah jumlah keluaran unit, kolom kedua adalah harga RM, kolom ketiga adalah jumlah hasil TR, kolom keempat adalah hasil purata AR, dan kolom kelima adalah hasil sud MR. Sekarang kita lihat jumlah keluaran, yaitu 0, 1, 2, dan 3. Manakala harga adalah, diandaikan harga keluaran adalah RM50, maka harganya adalah tetap bagi kuantiti 0 sehingga kuantiti ketiga, yaitu RM50. Jadi sekarang kita akan hitung dahulu jumlah hasil. Seperti yang kita bincangkan, jumlah hasil, lihat rumus di sebelah kanan. Jumlah hasil TR bersamaan dengan harga darab kuantiti. Jadi kita hitung jumlah hasil. Pada kuantiti 0, jumlah hasil adalah 0. Ini karena harga adalah 50 dan kuantiti 0, maka 50 darab 0 adalah 0. Pada kuantiti yang pertama, jumlah hasil adalah 50 darab 1, maka kita akan dapat 50. Pada kuantiti kedua, jumlah hasil adalah 50 darab 2, maka kita akan dapat 100. Dan pada kuantiti ketiga, jumlah hasil adalah 50 darab 3, dan kita akan dapat 150. Sekarang kita akan hitungkan pula hasil purata. Tapi perlu diingat, perlu tulis rumus hasil purata pada jadwal. Jadi kita akan tulis di sini. Rumusnya adalah jumlah hasil dalam kurungan TR bahagi dengan jumlah keluaran dalam kurungan Q. Pada kuantiti 0, maka kita tidak perlu kira. Hanya letak dash di sana. Kemudian pada kuantiti yang pertama, jumlah hasil adalah 50 dan jumlah keluaran adalah 1, maka hasil purata adalah 50 bahagi 1 bersamaan dengan 50.
Pada kuantiti kedua, kuantiti keluaran kedua, maka hasil purata adalah 100 bahagi 2 sama dengan 50. Dan pada kuantiti ketiga, hasil purata adalah 150 bahagi 3 bersamaan dengan 50. Jadi kalau kita lihat di sini, hasil purata adalah bernilai 50 bagi setiap tingkat pengeluaran. Oke, sekarang kita akan hitungkan pula hasil SUT. Oke, sama juga kita akan tulis rumus, yaitu perubahan jumlah hasil bahagi perubahan jumlah keluaran. Oke, jadi pada kuantiti keluaran kosong, maka kita tidak perlu kira, kita hanya tulis dash di sana. Oke, pada kuantiti keluaran yang pertama, maka hasil SUT adalah perubahan jumlah hasil dibahagi dengan perubahan jumlah keluaran. Maka kalau kita lihat pengiraan, 50 tolak kosong bahagi 1 tolak kosong bersamaan dengan 50. Dan pada jumlah keluaran kedua, hasil SUT adalah 100 tolak 50 dibahagi dengan 2 tolak 1 bersamaan dengan 50. Dan pada jumlah keluaran ketiga, hasil SUT adalah 150 tolak 100 bahagi dengan 3 tolak 2 bersamaan dengan 50. Oke, jadi kalau kita rumuskan di sini, bagi pasar persaingan sempurna ataupun PPS, maka nilai bagi harga, hasil purata, dan hasil SUT adalah sama. Dalam konteks ini, kesemuanya bernilai 50 dan nilai itu adalah kekal ataupun tetap sama pada setiap tingkat pengeluaran. Oke, sekarang kita akan lihat bahagian kedua, yaitu penentuan keseimbangan menggunakan pendekatan jumlah hasil, jumlah kos ataupun TRTC. Jadi kalau kita lihat, oke, di sini di jadwal di sebelah kiri adalah jadwal yang terdiri daripada 5 kolom, yaitu quantity, unit, P adalah harga, TR adalah jumlah hasil, TC adalah jumlah kos dan untung, yaitu beza di antara jumlah hasil dan jumlah kos adalah untung. Oke, sekarang kita lihat syarat keseimbangan yang pertama, yaitu keseimbangan tercapai apabila perbezaan antara jumlah hasil dan jumlah kos adalah yang paling besar, atau dengan kata lain, keuntungan maksimum. Maksudnya jumlah untung yang paling besar. Oleh itu, melalui kaidah ini, kita perlu menolak satu per satu. Bagi setiap tingkat keluaran, kita akan tolak antara TR dan TC untuk menghitung untung. Oke, jadi sekarang kita akan lihat dahulu rumus untung. Untung bersamaan dengan jumlah hasil tolak jumlah kos, atau ringkasnya TR tolak TC. Oke, melalui jadwal ini kalau kita lihat, pada kuantiti kosong, keuntungan adalah negatif 50, yaitu kosong tolak 50, ataupun mengalami kerugian. Pada kuantiti yang pertama, untung adalah negatif 40, ataupun rugi sebanyak RM40. Begitu juga dengan kuantiti kedua, mengalami kerugian sebanyak RM20. Tetapi pada kuantiti ketiga, untung adalah RM5, yaitu 150 tolak 145. Dan pada kuantiti keempat, untung adalah 200 tolak dengan 168, maka untung adalah RM32. Dan pada kuantiti kelima, jumlah hasil adalah 250 dan jumlah kos adalah 198, maka untung adalah 52. Dan pada kuantiti keenam, jumlah hasil adalah 300 dan jumlah kos adalah 240, maka nilai untung adalah 60, yaitu 300 tolak 240. Dan pada kuantiti ketujuh, jumlah hasil adalah 350 dan jumlah kos adalah 300, maka untung adalah 50. Dan pada kuantiti ke-8, jumlah hasil adalah 400 dan jumlah kos adalah 380, maka untung adalah 20. Oleh yang demikian, menggunakan kaidah ini, firma akan mengeluarkan pada output yang ke-6. Firma akan mengeluarkan pada output yang ke-6. Ini karena pada output ke-6, jumlah untung adalah yang paling besar, yaitu untung sama dengan TR tolak TC, yaitu 300 tolak 240 bersamaan dengan 60. Dengan demikian, kuantiti keseimbangan adalah 6 unit. Karena beza antara jumlah hasil TR dan jumlah kos adalah yang paling besar. Oke, jadi kalau kita lihat bagi syarat keseimbangan yang pertama, yaitu keuntungan maksimum, maka firma akan mengeluarkan pada
unit keluaran ke-6, yaitu apabila perbezaan di antara jumlah hasil dan jumlah kos yang paling besar. Ini adalah menggunakan kaedah jadwal. Sekarang kita akan lihat pula kaedah keluk. Oke, jadwal yang sama, tetapi kita plotkan. Kita plotkan di sini. Kita lihat sebelah kanan, yaitu ke atas graf. Kita akan plotkan di sini. Pada paksi mendatar, itu adalah kuantiti keluaran unit, dan pada paksi menegak itu adalah jumlah hasil dan jumlah kos. Jadi untuk jumlah keluaran, maka kita akan labelkan 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 unit keluaran. Manakala pada paksi jumlah hasil TR dan jumlah kos, kita akan labelkan 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, dan 450. Oke, sekarang kita akan plotkan dahulu jumlah hasil TR. Oke, pada kuantiti kosong jumlah hasil adalah kosong. Pada keluaran yang pertama jumlah hasil adalah 50. Oke, letak pangka di sana, kita tandangkan, plotkan. Pada kuantiti keluaran kedua jumlah hasil adalah 100. Seterusnya pada kuantiti keluaran ketiga jumlah hasil adalah 150, plotkan. Kemudian pada kuantiti keempat jumlah hasil adalah 200. Manakala pada kuantiti kelima jumlah hasil adalah 250, dan pada kuantiti keenam jumlah hasil adalah 300, dan pada kuantiti ketujuh jumlah hasil adalah 350, dan yang terakhir pada kuantiti ke-8 jumlah hasil adalah 400. Terdapat 9 pangka di sini. Sekarang kita sambungkan setiap plot ataupun titik ini untuk membentuk satu keluk jumlah hasil. Oke, kita sambungkan. Oke, jelas di sana sudah disambungkan. Dia adalah satu garis lurus dan kita labelkan dengan TR. Oke, sekarang kita akan plotkan jumlah kos. Pada kuantiti kosong jumlah kos adalah 50. Oke, letak pangka di sana. Kemudian pada kuantiti pertama, pada kuantiti 1, unit keluaran yang pertama, jumlah kos adalah 90. Oke, plotkan. Kemudian pada kuantiti kedua, jumlah kos adalah 120. Oke, plotkan di sana. Kemudian pada keluaran ketiga, jumlah kos adalah 145. Dan pada keluaran keempat, jumlah kos adalah 168. Plotkan atau letak pangka. Kemudian pada kuantiti kelima, jumlah kos adalah 198, plotkan. Kemudian pada kuantiti ke-6 jumlah kos adalah 240, dan pada kuantiti ke-7 jumlah kos adalah 300, dan pada kuantiti ke-8 jumlah kos adalah 380. Oke, jadi sekarang kita boleh nampak di sana terdapat 9 titik-titik ataupun pangka. Kita akan sambung. Oke, sambungkan daripada 0 kepada 1, kepada 2, kepada 3, kepada 4, kepada 5, kepada 6, kepada 7, dan kepada 8. Oke, jadi sekarang kita boleh nampak satu keluk di sana berwarna ungu, dan kita labelkan dengan TC ataupun jumlah kos. Oke, sekarang melalui keluk kita akan lihat perbezaan yang paling besar di antara keluk TR dan keluk TC. Oke, untuk melihat perbezaan yang paling besar, satu kaidah adalah kita akan menggerakkan keluk TR ke bawah secara selari. Kita akan lukis satu lagi keluk secara selari dengan TR dan kita letakkan ataupun kita gerakkan ke bawah. Oke, sekarang kita gerakkan sedikit demi sedikit. Oke, bergerak, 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 bergerak. Oke, dan ini adalah yang terakhir. Sekarang kita lihat, dia hanya menyentuh titik ataupun menyentuh keluk TC, dan persentuhan itu adalah pada unit keluaran ke-6. Bermakna jarak antara TR dan TC yang paling besar adalah pada unit keluaran ke-6. Oke, jadi ini menunjukkan sama ada melalui jadwal ataupun melalui keluk, maka kita boleh nampak dengan jelas di manakah perbezaan yang paling besar antara TR dan TC. Dan perbezaan yang paling besar itulah yang akan menentukan jumlah keluaran keseimbangan. Ini bermakna firma akan memaksimumkan keuntungan pada unit ke-6, unit keluaran ke-6. Oke, sekarang kita akan lihat kaedah kedua, yaitu penentuan ataupun penentuan output menggunakan pendekatan kedua, yaitu MR, MC. MR sama dengan MC.
Oke, kita sudah bincangkan apa itu MR ataupun hasil shoot. Sekarang kita akan bincangkan apa itu cost shoot. Definisinya, cost shoot adalah tambahan jumlah cost kesan tambahan 1 unit keluaran. Kalau kita lihat penjelasan di sini, kalau cost shoot MC akan menurun pada mulanya, kemudian mencapai titik minimum dan meningkat semula apabila jumlah keluaran bertambah. Oke, sekarang kita lihat rumus. Terdapat dua rumus untuk menghitung cost shoot. Rumus yang pertama adalah cost shoot MC sama dengan perubahan jumlah cost bahagi perubahan jumlah keluaran. Dan kita juga boleh menghitung cost shoot menggunakan rumus kedua, yaitu cost shoot MC sama dengan perubahan cost berubah bahagi perubahan jumlah keluaran. Ini adalah penentuan keseimbangan menggunakan pendekatan MR sama dengan MC. Oke, kita akan lihat kaedah pertama dahulu, yaitu melalui jadwal. Kemudian barulah kita akan lihat kaedah kedua melalui kolom. Oke, sekarang kalau melalui jadwal, kalau kita lihat di sini ada 6 kolom. Oke, lihat jadwal di sebelah kiri. 6 kolom yaitu quantity, Q adalah quantity dalam bentuk unit. Kemudian kolom kedua adalah harga, P adalah harga. Kemudian kolom ketiga TR atau jumlah hasil, kolom keempat TC atau jumlah cost, kolom kelima adalah hasil shoot MR, dan kolom keenam adalah cost shoot MC. Oke, jadi kalau melalui pendekatan ini, syarat keseimbangan PPS adalah hasil shoot MR sama dengan cost shoot. Oke, jadi kalau kita lihat jadwal, di sini, sebenarnya keseimbangan berlaku pada dua tingkat keluaran, yaitu keluaran yang pertama dan keluaran ketujuh. Ini karena pada tingkat pengeluaran yang pertama, MR, lihat di sana, MR adalah 60 bersamaan dengan MC juga 60. Dan kita lihat pada tingkat keluaran ketujuh juga sama, MR adalah 60 dan MC juga adalah 60. Ini bermakna kalau kita lihat terdapat dua tingkat keseimbangan. Merujuk kepada syarat keseimbangan ini, yaitu MR sama dengan MC, maka terdapat dua tingkat pengeluaran yang memenuhi syarat keseimbangan ini, yaitu MR sama dengan MC. Oke, bagaimanapun, walaupun terdapat dua tingkat pengeluaran, tetapi sesebuah firma tidak dapat mengeluarkan pada dua tingkat pengeluaran yang berbeza dalam tempo masa yang sama. Ini bermakna firma terpaksa memilih sama ada mengeluarkan pada tingkat pengeluaran yang pertama atau tingkat pengeluaran yang ketujuh. Oke, jadi apakah kaedah untuk menentukan firma sama ada memilih tingkat pengeluaran pertama ataupun tingkat pengeluaran ketujuh? Oke, untuk memastikan ataupun untuk memilih sama ada firma mengeluarkan pada yang pertama atau ketujuh, maka kita akan rujuk semula syarat keseimbangan yang pertama. Oke, syarat keseimbangan pertama yang kita sudah bincang yaitu TR-TC, perbezaan di antara TR dan TC yang paling besar ataupun jumlah untung yang paling maksimum. Oke, syarat keseimbangan yang pertama adalah jumlah keuntungan yang paling maksimum. Maka kita akan tolak TR tolak TC. Oke, kita akan lihat dahulu yang pertama. Oke, lihat dalam jadwal yang pertama. Oke, ketika ini TR adalah 60. Oke, lihat ini 60 dan TC adalah 90. Ya. Jadi apabila kita lihat ataupun kira untung, TR tolak TC 60 tolak 90, maka kita dapat negatif 30. Atau dengan kata lain, firma mengalami kerugian sebanyak RM30. Oke, manakala pada kuantiti ketujuh, kalau kita lihat, TR adalah 420, manakala TC adalah 300. Apabila kita hitung, maka TR tolak TC, yaitu 420 tolak 300, maka jawabannya adalah RM120. Ini bermakna, apabila dibandingkan antara tingkat pengeluaran yang pertama dan tingkat pengeluaran ketujuh, maka hanya tingkat pengeluaran ketujuh yang memenuhi syarat keseimbangan yang pertama, yaitu keuntungan maksimum. Dengan itu, kalau kita lihat, firma tidak akan memilih Q sama dengan 1, sebab tidak memaksimumkan keuntungan karena ketika ini jumlah hasil hanyalah 60
tetapi jumlah kos pula adalah 90. Firma mengalami kerugian sebanyak RM30. Oke, maka firma memilih keluaran ke-7 ataupun Q sama dengan 7 sebab tingkat pengeluaran ini adalah yang memaksimumkan keuntungan, yaitu TR sama dengan 420 dan TC sama dengan 300, maka untung adalah RM 120. Oleh itu, kalau kita lihat melalui jadwal, maka sekiranya terdapat dua tingkat keseimbangan menggunakan kaedah MR sama dengan MC, maka kita kena rujuk semula syarat keseimbangan yang pertama, yaitu keuntungan maksimum. Oke, seterusnya kita akan lihat pula melalui keluk. Oke, melalui keluk ini, kalau kita lihat keluk MC, lihat keluk MC yang berwarna merah, pada mulanya dia akan menurun sebelum mencapai tingkat ataupun titik minimum dan akan meningkat semula. Manakala bagi MR, dia adalah anjal sempurna selari dengan paksi kuantiti. Jadi kalau kita lihat di sini, bagi syarat keseimbangan MR sama dengan MC, maka keseimbangan boleh berlaku pada dua titik, yaitu pada titik I0 dan titik I1, yaitu pada tingkat pengeluaran Q0 dan tingkat pengeluaran Q1. Oke. Jadi kalau kita lihat pada titik I0 yaitu tingkat pengeluaran Q0, ketika ini cost shoot adalah sedang menurun. Nah, lihat keluk, cost shoot sedang menurun. Oleh itu, tambahan keluaran selepas Q0, lihat keluk, tambahan keluaran selepas Q0 akan menyebabkan tambahan cost adalah lebih kecil daripada tambahan hasil. Bermakna setiap pertambahan keluaran akan menyebabkan tambahan kos yang lebih kecil daripada tambahan hasil. Maka sebagai pengusaha yang rasional, maka pengusaha tersebut akan terus meningkatkan keluaran selagi tambahan kos adalah lebih kecil daripada tambahan hasil. Oke, kita lihat pada titik I1, yaitu ketika ini keluaran sama dengan Q1. Ketika ini cost shoot sedang meningkat. Lihat keluk, cost shoot sedang meningkat naik ke atas. Ini bermakna kalau kita lihat tambahan keluaran selepas Q1. Oke, lihat keluk, selepas Q1 ini akan menyebabkan tambahan kos yang lebih besar daripada tambahan hasil. Ini bermakna sekiranya firma akan meningkatkan keluaran selepas Q1, maka tambahan kos adalah lebih besar. Oleh itu, firma yang rasional tidak akan menambahkan keluaran karena setiap pertambahan keluaran akan menyebabkan tambahan kos yang lebih besar daripada tambahan hasil. Oke, ini bermakna, ini juga menjelaskan bahwa sekiranya berlaku pengeluaran selepas Q1, maka firma akan mengurangkan keluaran sehingga berada pada Q1. Manakala sekiranya pengeluaran adalah kurang daripada Q1, juga akan menyebabkan firma akan meningkatkan keluaran. Ini karena tambahan dalam jumlah kos adalah lebih kecil daripada tambahan jumlah hasil. Oleh itu, kalau kita rumuskan di sini, firma tidak akan memilih tingkat pengeluaran Q0 walaupun memenuhi syarat MR sama dengan MC. Karena ketika ini sekiranya firma menambahkan jumlah keluaran, maka tambahan jumlah kos adalah lebih kecil daripada tambahan jumlah hasil, maka adalah lebih menguntungkan sekiranya firma akan terus menambahkan keluaran sehingga tambahan jumlah kos adalah bersamaan dengan tambahan jumlah hasil. Oke, jadi rumusannya, firma akan memilih tingkat keluaran Q1. Ini karena pada Q1 dia memenuhi kedua-dua syarat, yaitu yang pertama adalah MR sama dengan MC dan yang kedua adalah untung maksimum. Oke, jadi kita boleh rumuskan di sini. Sekiranya MC berada di bawah MR, maka firma akan terus meningkatkan keluaran sehingga tingkat pengeluaran yang mana MR sama dengan MC. Manakala sekiranya MC lebih besar daripada MR, maka firma akan mengurangkan keluaran sehingga MR adalah sama dengan MC. Oke, ini bermakna kita sudah membincangkan kedua-dua syarat keseimbangan ataupun penentuan output keseimbangan bagi firma pasaran persaingan sempurna, sama ada
Pendekatan pertama yaitu keuntungan maksimum ataupun TRTC, dan pendekatan kedua MRMC ataupun MR sama dengan MC. Oleh itu, sekian pertemuan pada kali ini dan kita akan bertemu semula pada tutorial yang akan datang untuk membincangkan keseimbangan firma, pasaran persaingan sempurna dalam jangka pendek. Sekian dan terima kasih.